Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada semua pelajar. Kali ini, cikgu akan bincangkan eksperimen 1A iaitu menentukan nilai voltan sel kimia. Untuk eksperimen 1A, mari kita lihat tujuan eksperimen ini iaitu menentukan nilai voltan dalam sel kimia kita gunakan pasangan logam yang berlainan. Penyataan masalah, bagaimanakah pasangan logam yang berlainan dicelup ke dalam elektrolit mempengaruhi nilai voltan sel kimia. Okay, kita nak lihat uh, bagaimanakah uh, bila kita ada logam yang berbeza dan pasangan logam berbeza tu kita celupkan dalam satu larutan elektrolit dan bagaimanakah nilai voltan sel kimia yang terhasil. Okay, untuk hipotesis pelajar, pasangan logam dengan perbezaan nilai keupayaan elektrod piawai yang lebih besar, okay, maknanya nilai E0 dia lebih besar, akan menghasilkan nilai voltan yang lebih besar. Okay, untuk pemboleh ubah, okay, eksperimen ini yang dimanipulasikan ialah pasangan logam yang berlainan. Okay, yang bergerak balas ialah nilai voltan sel. Untuk pemboleh ubah yang dimalakan pula ialah isi padu dan kepekatan elektrolit. Okay, definisi secara operasi untuk sel kimia, okay, apa itu sel kimia secara definisi operasi? Uh, voltmeter menunjukkan bacaan apabila pasangan logam yang berlainan jenis dicelup ke dalam elektrolit. Okay, ini adalah um, yang uh, dalam uh, definisi cara operasi ini ada uh, what you do, what you observe. Okay, so kat sini kita boleh nampak di sini adalah voltan menunjukkan bacaan ni ialah what you observe, dan uh, pasangan logam yang berlainan jenis dicelup ke dalam elektrolit ini adalah what you do. Okay, itu menunjukkan definisi secara operasi untuk uh, sel kimia. Okay untuk pahan uh, uh, itu pita magnesium kita gunakan logam pita magnesium paku besi jalur zinc jalur plumbum dan jalur kuprum. Okey manakala untuk elektrolit pula kita gunakan larutan kuprum 2 nitrat dengan kepekatan adalah 1 mol dm padu. Okey, untuk radas, kertas pasir, untuk kita uh, cuci ataupun gosok pita ataupun logam-logam yang terlibat. Okey, wood meter, wayar penyambung dengan clip wire dan juga bikar. Okey, prosedur yang pertama, okay, gosok pita magnesium, paku besi, jalur zinc, jalur plumbum dan jalur kuprum dengan menggunakan kertas pasir. Yang kedua, tuangkan larutan kuprum 2 nitrat, satu modasi meter padu tadi, ke dalam sebuah bikar sehingga separuh penuh okay, ataupun aa, boleh juga kita sukat sebanyak 50 cm padu larutan elektrolit itu. Okay, ketiga, sambungkan pita magnesium dan jalur kuperum ke voltmeter dengan menggunakan wayar penyambung okay, seperti dalam rajah ini okay, di mana kita ada pita magnesium yang, yang telah dibersihkan menggunakan kertas pasir dan juga jalur kuperum. Kita sambungkan aa, ke voltmeter menggunakan wayar penyambung Kemudian celupkan pita magnesium dan jalur kuprum tadi ke dalam larutan elektrolit iaitu kuprum 2 nitrat dengan kepekatan sebanyak 1 mol desimeter padu tadi untuk melengkapkan litar. kemudian rekodkan bacaan voltmeter dan tentukan logam di terminal negatif dan logam di terminal positif. Dan ulang langkah 3 hingga 5 menggunakan paku besi jalur zinc, jalur plumbum untuk kita gantikan pita magnesium. Okay, maknanya kita gunakan pasangan logam yang dipasangkan dengan kuprum tu adalah logam yang berbeza. Iaitu paku uh, besi dengan kuprum. Yang kedua pasangan zinc dengan kuprum. Plumbum dengan kuprum. Okay, maknanya ada empat pasangan lah dalam eksperimen ini termasuk pita magnesium dan juga jalur kuprum. thank you Okay, belajar. Okey, berdasarkan uh, video tadi, okey video eksperimen uh, 1A tadi, okay, kita boleh um, rekodkan eh semua keputusan dalam jadual keputusan. Okey, yang pertama sekali yang, ini adalah jadual uh, keputusan untuk merekod nilai voltan dan juga terminal negatif dan terminal positif yang terlibat. Okey, untuk pasangan logam yang pertama, kita ada magnesium dan kuprum. Nilai voltan yang diperolehi adalah 2.72 volt. Okey di sini untuk a uh, terminal negatif ialah magnesium. Manakala untuk katod atau terminal positif adalah kuprum. Okey zinc dan kuprum pula mencatatkan nilai voltan 1.10 volt. Okey untuk anod adalah zinc, katod adalah kuprum. Ferum dan kuprum nilai voltan dia adalah 0.78 volt. Nilai voltan ni adalah volt. a okay, uh, untuk sel inilah. Okey inode untuk sel ini jadi untuk anod adalah besi tadi, paku besi tadi itu ferum dan katod adalah kuprum. Dan akhir sekali pelajar, untuk pasangan logam plumbum dan juga kuprum, nilai wattan adalah 0.47 volt dan untuk anod adalah plumbum dan untuk katod adalah kuprum. Okay di sini pelajar, ke okay, terminal negatif dan terminal positif ni kita dapat tahu melalui siri keupayaan elektrod piawai. Okay berdasarkan nilai anod untuk setiap aa, logam itulah setiap sel setengah iaitu magnesium dan juga kuprum contohnya untuk pasangan yang pertama. Okey pelajar untuk seterusnya okey ini adalah jadual keputusan untuk pemerhatian okay, di mana untuk aa, pemerhatian kita akan lihat kepada aa, apa yang berlaku di anode iaitu terminal negatif dan juga di katod terminal positif dan kita akan lihat pada pemerhatian kepada warna elektrolit eh warna larutan elektrolit iaitu larutan kuprum 2 nitrat. Untuk pasangan yang pertama kita ada magnesium dan kuprum. Okey uh, anod adalah magnesium. Okey jadi pemerhatian dekat anod kita boleh perhatikan daripada video tadi uh, pita magnesium akan menjadi semakin nipis. Kenapa? Sebab magnesium telah melarut ataupun magnesium melepaskan elektron untuk membentuk atom magnesium. Jadi kat situ uh, membentuk ion magnesium. Okay, maafkan cikgu. Okay, jadi di sini uh, magnesium tadi semakin menipis kerana uh, telah berubah menjadi ion, ion magnesium. Okey manakala untuk uh, terminal positif itu katod. Okey kita tahu bahawa katod adalah kuprum eh untuk setiap pasangan logam ni katod uh, adalah kuprum. Jadi uh, apa yang berlaku dekat katod kuprum akan okey kuprum ni elektrod tadi uh, di situ uh, ion kuprum dalam larutan kuprum 2 nitrat yang akan menerima elektron okey dan membentuk atom kuprum jadi di sini pemerhatian kita boleh tulis pepejal perang terbentuk pepejal perang ni apa pepejal perang ialah atom kuprum yang terbentuk ataupun boleh juga kita nyatakan bahawa kuprum menjadi semakin tebal kepingan kuprum eh. Jalur kuprum menjadi semakin tebal. Okey, untuk warna larutan kuprum 2 nitrat. Okey, warna biru larutan kuprum 2 nitrat menjadi semakin pudar. Atau kita boleh, aa, kita tahu bahawa warna asal dia biru eh. Bertukar menjadi warna biru muda. Okey, kenapa? Sebab tadi dalam larutan kuprum 2 nitrat, ion kuprum 2, okey, Cu2 plus tadi akan menerima elektron menjadi atom kuprum tadi. Jadi kepekatan ion kuprum semakin berkurang. Jadi keamatan warna pun akan jadi semakin berkurang. Dan warna biru tadi akan menjadi pudar. Kerana Cu2 plus telah bertukar menjadi kuprum. Okay, jadi kat sini untuk pasangan logam zinc dan kuprum pun sama eh, dekat anode kita tahu uh, ialah zinc. Jadi apa yang berlaku dekat zinc adalah zinc menjadi semakin nipis. Okay, kenapa? Sebab zinc tadi telah melepaskan elektron. Okey. Menjadi ion zinc. Okey. Dia telah melarut. Okey. Untuk pemerhatian di ketot dan juga warna larutan adalah sama untuk semua pasangan logam. Okey. Kenapa? Sebab kita tahu bahawa kuprom di sini adalah katod pelajar. Ha, jadi semua pemerhatian di terminal positif iaitu katod dan warna larutan kuprom dua nitrat adalah sama. Okey. Dan untuk ferrum pun sama, dekat anode, apa yang berlaku, paku besi yang kita gunakan akan menjadi semakin nipis juga. Okay, kenapa? Sebab ferrum tadi telah melepaskan elektron. Okay, dia melarut menjadi ion. Okay, atom ferrum okay, menerima elektron untuk membentuk ion ferrum 2 positif. Okay, begitu juga dengan plumbum. Dekat anode tadi, plumbum menjadi semakin nipis. Dan dia melarut sebenarnya di mana atom plumbum melepaskan elektron untuk membentuk ion plumbum. Jadi plumbum di sini kita boleh tulis semakin menipis. Okay, untuk uh, soalan perbincangan, Okay, untuk eksperimen 1A, okay, bagi setiap eksperimen, set eksperimen untuk soalan nombor 1, okay, dia nak pelajar tuliskan setengah persamaan pengoksidaan, setengah persamaan penurunan dan juga persamaan ion keseluruhan. Okey, nombor dua, uh, tuliskan notasi sel bagi sel kimia tadi eh, untuk semua sekali sel. Okey, dan yang ketiga, hitung wotan sel secara teori dengan menggunakan nilai keupayaan elektrop piawai sel setengah. Okey, dan akhir sekali, dedu deduksikan hubungan antara pasangan logam dan nilai wotan sel. Okey, kita tengok untuk soalan satu. Okey, dia nak persamaan setengah ya untuk pengoksidaan dan penurunan. Okey, jadi kita ada empat pasangan logam pelajar. Okey, di sini kita ada empat pasangan logam. Okey, iaitu kita ada yang pertama adalah pasangan magnesium dan juga kuprum. Okey, di mana aa, dekat sini kita tahu bahawa anod adalah magnesium eh. Okey, dekat anod elektrod aa, negatif, okey, terminal negatif adalah magnesium. Manakala terminal Aa, positif adalah kuprom. So berlakunya pengoksidaan dan juga penurunan di situ. Okey, pengoksidaan di terminal negatif iaitu anod manakala penurunan berlaku di katod. jadi pelajar tuliskan untuk setengah persamaan di sini adalah magnesium. Okey, melepaskan elektron untuk membentuk ion magnesium. Okey, manakala untuk di uh, terminal positif pula katod, ion kuprom eh ion kuprom menerima elektron menghasilkan atom kuprum. Jadi untuk persamaan ion keseluruhan, okey macam biasalah pelajar. Okey, bilangan elektron ni dulu kita kena samakan. Okey, dah sama. Nanti kita cancelkan dan tulis balik semua uh, persamaan yang tinggal. Okey, begitu juga dengan Uh, pasangan ferum dan kuprum, zinc dan kuprum dan juga plumbum dan kuprum. Di mana kita tahu bahawa untuk ferum kuprum tadi, anode adalah ferum, Ketot adalah uh, kuprum. Sama juga untuk zinc dan kuprum. Anod adalah uh, elektrod zinc. Manakala ketot adalah elektrod kuprum. Okay. Dan begitu juga dengan plumbum dan juga kuprum saja. Jadi persamaan setengah untuk pengoksidaan penurunan persamaan ion. Okay. Kesemua sekali menggunakan uh, konsep yang sama seperti mana pelajar yang uh, dah belajar. Yang okay, untuk notasi sel, kini okay, notasi sel ni pelajar boleh rujuk kepada persamaan ion. Okay, ataupun macam kita revise uh, reverse balik eh apa yang pelajar dah belajar untuk tulis notasi sel. Okay, ingat lagi tak? Mula-mula okay, uh, dia kena tuliskan kita letakkan dulu ini menunjukkan okay, kalau ada uh, apa nama jambatan garam atau titian garam lah yang ni. Uh, jadi di sini Okey, kita boleh uh, gunakan okay, kalau ada guna titian garam atau jambatan garam. Okey, so di sebelah kiri kita kena letakkan uh, ialah anode. Anode, okay, manakala di sebelah kanan adalah katod. Okey, so maknanya ni adalah negatif terminal, ini adalah positif terminal. Okey, jadi kat sini kita letakkan elektrod. Okey, elektrod yang terlibat dipisahkan. Okey, dengan palang macam ni. Kita ikuti dengan larutan ion and then sebelah sini larutan ion dan juga elektrod yang digunakan untuk ketap. Jadi untuk pasangan magnesium dan kuprum, kita ada magnesium lah. Ah ini adalah negatif lah, terminal negatif, ini adalah positif. di mana kita nak ingat macam ni belajar. Okey kita letakkan dulu yang jadi elektrod. Ah elektrod negatif eh. Ha, jadi elektrod di terminal negatif adalah magnesium manakala di sebelah sini pula adalah elektrod kuprum adalah terminal positif. Ha, jadi kita letak ujung-ujung. Okey dan barulah tuliskan larutan ion masing-masing. Okey iaitu magnesium dan kuprum. Okey sama juga dengan ferrum dan kuprum pelajar. Okey nak senang kita start pada ujung-ujung. Okey ujung negatif positif. Okey dan tuliskan dia punya larutan ion dia ion yang terlibat okay, dalam larutan tersebut. Okey, sama se seperti zinc kuprum dan juga plumbum kuprum. Okay, pelajar, untuk uh, soalan nombor tiga, okay, hitung wotan sel secara teori dengan menggunakan nilai keupayaan elektrod piawai sel setengah. Okay, jadi untuk setiap pasangan logam, okay, kita ada yang pertama magnesium dengan kuprum. Okay, kita kena rujuk uh, inat sel setengah untuk magnesium dan juga kuprum. Eh untuk mengetahui dia punya nilai E not uh, di E not dan juga ketot. Okay, untuk pengiraan kita revise semula eh. Kita revise semula. Okay, jika dilihat formula untuk menentukan E not sel okay, sama dengan E not Okay, katot eh cikgu letak simbol positif. Okay, tolak E not di E not iaitu terminal negatif. Okay, jadi di sini belajar kita tahu bahawa untuk setiap pasangan logam, kuprum adalah terminal positif. Okey, iaitu katod. Ha jadi untuk mengira nilai E sel untuk kuprum, nilai E untuk kuprum adalah positif, okey, tambah 0.34. Okay, positif 0.34. Okay, jadi untuk pengiraan kita kena tuliskan e untuk katod tolak dengan e untuk enot. Okay, jadi di sini enot untuk yang pertama adalah okay, uh, terminal negatif ya, iaitu magnesium, kuprum, eh, sorry, ferrum, zinc dan juga plumbum. Okay, jadi merujuk siri keupayaan upaya elektrop okay, untuk setiap sel setengah ferrum, kita dapat untuk ferum sel setengah dia punya E0 adalah negatif zinc okey negatif 0.76 dan juga plumbum ialah 0.13 okay, negatif okay, jadi pelajar perlu tolakkan sahajalah okey nilai a uh, kuprum tadi positif 0.34 dengan setiap satu nilai e not dekat enot, okey terminal negatif so tolak tolak adalah tambah so tambahkan untuk kesemuanya lah okey jadi pelajar akan dapat nilai yang pertama positif 2.72 volt yang kedua, positif 0.78 volt, yang ketiga, positif 1.10 volt dan yang terakhir adalah pasangan plumbum dan juga kuprum ialah positif 0.47 volt. Okey, seterusnya kita lihat nombor 4, deduksikan hubungan antara pasangan logam dengan nilai voltan set. Jadi di sini kita gunakan pasangan logam yang berbeza, jadi pasangan logam dengan perbezaan nilai keupayaan elektropiawa yang lebih besar, okay, menghasilkan nilai wotan sel yang lebih besar. Okay, itu dia punya uh, hubungan antara pasangan logam dan juga nilai wotan sel pelajar. Okay, jadi, uh, cikgu harap pelajar dapat uh, faham dan jelas okay, tentang eksperimen 1A.